Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita nak tengok tajuk Inna wa dan kana Ka wa qawatuha. Okey, kenapa nama dia ada waqawatuha? Okey, kita akan tengok kenapa dia ada waqawatuha. Okey, kita mula dulu dengan Inna wa akawatuha. Okey, dalam bab Inna wa akawatuha ni, kamu akan jumpa dengan dua benda iaitu isim inna dan juga khabar inna. Okey, dalam Inna wa akawatuha dia ada nama dia isim inna. Dan ada nama satu lagi ialah Khabar Inna. Jadi lagi kita akan tengok apa beza antara dua ni. Okey, kenapa nama dia ialah Inna wa Akhwat Tuhan? Sebab Inna ni dia ada adik beradik dia, dia ada akhwat-akhwat dia yang lain yang mempunyai fungsi yang sama seperti Inna. Okey, apakah adik beradik Inna? Okey, seperti mana yang ada kat slide ini yang tulisan bold tu merupakan adik wa di contohnya inna annaka anna laita laalla dengan lakinna okey Kesemua kita panggil sebagai adik badi inna okey dia punya fungsi sama aja dan dia pun ada isim dan milk dan dia pun ada uh, khabar cumanya kalau ayat tu mula dengan kaanna kita tak panggil dah isim tu isim inna kita akan panggil apa isim kaanna and then khabar taanna ka kalau ayat tu uh, mula dengan laalla kita tak panggil lah isim uh, inna dekat ayat tu kita akan panggil isim la'ala dan juga khabar la'ala okay, kalau kamu jumpa uh, salah satu daripada enam ni dalam mana-mana ayat kamu kena tahu oh mesti dia ada isim dan juga khabar okey kita tengok yang pertama isim inna okey dalam kurungan mansub Maksudnya isim inna ni hukum dia ialah mansub ni tu hukum Arab ni ialah mansub. Okey, sekarang kita akan tengok mansub tu apa pula. Okey, yang pertama kata nama yang datang selepas inna wa Okey, isim inna ni merupakan kata nama yang uh, datang selepas inna wa qodua. Maksudnya selepas huruf inna kalau kamu jumpa isim, okey, kamu tahu ada isim tu merupakan isim inna. Setiap kata nama yang men, yang datang selepas inna wa menjadi isim kepada perkataan tersebut. Okey, contoh yang uh, ada dekat sini. Okey, inna al-muslima jalisun. Inna al-muslima jalisun. Okey, dekat sini uh, kalau kita boleh nampak Okey, inna Al-Muslimah Jalisun. Okey, Ina. Selepas Ina, Isim. Kan macam mana kita tahu Isim? Sebab ada alif-lam. Bila ada alif-lam, dia tak mungkin jadi fi'al dan dia tak mungkin juga jadi kurung. Jadi kita panggil yang ni ialah apa dia lagi? Isim. Ha, kita panggil dia sebagai Isim Ina. Okey, macam mana kita nak confirm dia ialah Isim Ina? Okey, tadi tengok kat atas ni Isim Ina dia mansub. Okey, salah satu tanda mansub ataupun alamat uh, nasab ialah fathah apabila dia dalam keadaan mufrad. Okey, bila dia keadaan mufrad, kita mesti kata uh, dia masuk bil fathah. Jadi uh, kita tahu dah. Okey, perkataan selepas inna ni isim dan dia berbaris fathah, maka dia merupakan isim inna. Okey, contoh yang kedua. La'alla okay. appa liba najihun. La'alla appa liba najihun. Okey, la'alla. La'alla ni termasuk dalam adik beradik ina yang enam tadi tu. Okey, selepas la'alla merupakan isim. Sebenarnya kita tahu dia isim ha, sebab ada alif-lam. Bila ada alif-lam, dia tak mungkin jadi fi'il ataupun huruf. Okey, bila isim berada selepas la'alla, jadi ni pun kita panggil sebagai isim. Ha, tapi tak boleh sebut isim ina dah sebab apa? Ha, sebab tak ada ina dalam ayat ni. Tapi dia apa? Isim la'ala. Okey, cukup dah syarat dia untuk menjadi isim la'ala. Ha, cukup sebab apa? Sebab dia merupakan isim, iaitu kata nama. Dan dia berada dalam keadaan nasab. Dia berada dalam keadaan masuk sebab apa? Sebab ni, ha, sebab bari fathah ni. Bari fathah ni menunjukkan dia berada dalam keadaan nasab Itu masuk. Okey ni untuk isim inna. Kita tengok pula untuk a uh, khabar inna. Okay, untuk khabar inna pula. Okey khabar inna hukumnya ialah marfu'. Tadi kalau isim inna masuk, khabar inna hukumnya ialah marfu'. Okey khabar inna ni dok mana? Ha, khabar inna ni berada Selepas isim inna. Okey, khabar inna ni dia duduk mana? Dia duduk selepas isim inna. Makna kata kita akan jumpa dulu isim, kemudian baru kita akan jumpa khabar. Ha, dalam ayat dalam tajuk kita baca sebelum ni mubtada khabar. Ha, tapi yang ni kita tak sebut mubtada inna, kita tak sebut. Kita sebut apa? Kita sebut isim inna tetapi belakang ni kita tetap sebut khabar. Okey, cuma yang ni kita sebut khabar inna. Kalau yang tu kita tak sebut khabar apa-apa ha tapi ni dia special sikit kita tumbuh nama panjang sikit kat dia khabar inna okey kalau tadi kita kata uh, selepas inna ada isim ni isim tu mesti masuk jadi nama dia ialah isim inna jadi selepas isim inna pula ada perkataan okey satu perkataan ni uh, jai, uh, bila dia dalam keadaan marfu okey sebab apa marfu' dengan pomah? sebab dia mufrad. Okey, bila dia dalam keadaan marfu', jadi kita panggil yang ini sebagai khabar inna. Okey, khabar inna ni dia mesti duduk selepas isim inna. Macam mana kita nak tahu dia duduk selepas isim inna ke tak? Kamu kena tengok dia keadaan dia marfu' ke tak. Maksudnya dia ada baris pomah tak kalau dia mufrad. Kalau dia jamak uh, Muzakka salim uh, dia ada huruf waw tak ataupun kalau dia uh, apa lagi kalau dia musanna dia ada alif uh, musanna dia okey kalau ada semua tu kamu tahu dah kataan tu merupakan khabar inna sebab apa sebab dia menunjukkan ciri-ciri marfu okey yani isim inna yani ialah khabar inna Okey tengok bawah ni pula la'alla okay, at taliba najihun. Okey la'alla tadi termasuk dalam aqawa ina iaitu adik beradik ina. Selepas la'alla isim kita panggil sebagai isim in isim la'alla maka yang ni kita panggil sebagai khabar ha, bukan khabar inna tetapi khabar la'alla. Kenapa kita kata dia khabar? Guna macam mana kita yakin dia khabar. Ha salah satunya ialah ini ha, tanda bomoh kat sini merupakan tanda kepada marfu. Jadi dalam ayat ini ada inna, ada isim inna dan ada khabar inna. Dalam ayat ini ada la'ala, ada isim la'ala dan ada khabar la'ala. Okey. Itu untuk bak uh, inna wa'akawatuhah. Kita tengok pula seterusnya. Okey, tengok uh, ni contoh. Contoh uh, ayat untuk kita ikhrab. Okey, inna muhammadan karimun. Inna muhammadan karimun. Okey, inna. Okey, inna. Okey, okay, selepas inna ialah isim inna. Di isim inna tadi mesti mar, uh, mesti marfu, mesti man. So, jadi kita akan ikhrab dia. Isim inna mansuk so, bil apa sebab dia fat, sebab dia mufrad jadi kita kata bin fathah okey isim inna ni merupakan apa rukun yang pertama dalam i'rab iaitu mauqi' okey masuk ni pula ialah rukun yang kedua iaitu hukm manakala yang ketiga al fathah ni ialah rukun yang ketiga iaitu alamat ini merupakan i'rab yang lengkap untuk isim inna uh, dalam bab inna wa qawah tuha. Okey, kita tengok pula untuk a uh, khabar inna karimun. Okey, karimun ni dia berada di tempat khabar inna, iaitu khabar inna ni merupakan rukun a uh, i'rab yang pertama iaitu maufi' dan khabar inna ni hukum ni ialah marfu dia tak boleh masuk sama ha. jadi ini merupakan rukun yang kedua dalam i'rab iaitu hukmu dan dia uh, marfu dengan apa dia dhamma Dan dhamma ni merupakan rukun yang ketiga iaitu alamah kenapa dia marfu dengan dhamma sebab karimun ni perkataan ni ialah mufrad. Jadi kita tak boleh nak kata dia marfu' dengan waw sebab apa? Sebab kita tak nampak pun huruf waw dalam Karimun ni. Kenapa kita tak kata uh, marfu' dengan alif? Nah, sebab tak ada pun huruf alif dekat Karimun tu. Nah, jadi Karimun ni dia uh, berada dalam keadaan mufrad jadi kita mesti kata dia marfu' bi marfu' dia dhamma. Okay, jadi dah lengkap dah era untuk isim inna dan khabar inna dalam tajuk inna wa okay. aqawatuha inna muhammadan karimun inna muhammadan karimun okey kita tengok pula tajuk seterusnya itu kana wa aqawatuha okey macam inna tadi kana pun dia ada isim dan khabar dia juga okey Tadi ada isim inna, ini kita ada khabar isim kana. Tadi ada khabar inna, ini ada khabar kana. Okey, apa beza isim inna dengan isim kana? Okey, saya so, kita tengok. Okey, kita tengok dulu akhwat kana. Okey, akhwat kana ni banyak sikit berbanding dengan akhwat inna tadi. Akhwat inna tadi ada enam je, tapi ini ada banyak. Okey, seperti mana yang ada kat skrin ni, asbaha amsa bata sara wa lama salama ma laisa okey ini merupakan adik beradik kana' iaitu fungsi dia di dalam ayat sama seperti kana iaitu kata-kataan ni pun ada isim dia dan ada khabar dia maknanya kalau ayat tu mula dengan asbaha jadi maksudnya kamu akan tahu oh mesti ada isim asbaha mesti ada khabar asbaha kalau kata ayat tu mula dengan laisa oh maksudnya mesti ada isim laisa dan mesti ada khabar laisa ok, apa beza isim kana dengan khabar kana Okey, isim kana merupakan kata nama yang datang selepas kana wa khawatuha macam ina tadi, isim kana ni dia duduk selepas kana lah Okey, maksudnya kata nama yang duduk selepas kana tu, kita panggil dia sebagai isim kana kalau ina tadi, kata nama ataupun isim yang berada selepas ina kita panggil sebagai isim ina Okey setiap kata nama yang datang selepas kana wa tuha akan menjadi isim kana. Okey sekarang ni kamu dah belajar dua iaitu isim kana dan isim inna. Jadi kamu kena tahu kata nama yang berada selepas inna kita panggil dia sebagai isim inna. Kata nama yang berada selepas kana kita panggil sebagai isim kana. Okey hukum isim kana ialah marfu. Okey beza daripada isim inna tadi. Isim inna kalau kamu ingat balik isim inna ialah mansub tetapi kalau isim kana marfu nah okey kena kena take note sikit nah okey jangan ter, jangan terkeliru jangan tertukar okey uh, isim kana marfu kalau isim inna tadi okey ah ha, mansub Okey. Tengok pula uh, khabar kana. Khabar kana ialah kata nama yang datang selepas isim kana. Okey, uh, dia punya turutan sama aja. Bila kita jumpa kana, selepas kana ialah isim kana dan selepas isim kana ialah khabar kana. Macam inna tadi lah. Okey, inna lepas inna ialah isim inna uh, dan selepas isim inna ialah isim uh, khabar khabar kana. Okey. Setiap kata nama yang datang selepas isim kana akan menjadi khabar kana. Okey, hukum khabar kana ialah mansub. Ha, dia bertukar daripada isim inna tadi. Kalau eh, bertukar daripada khabar inna tadi, khabar inna apa dia? Ha, khabar inna marfu. Ha, tetapi kalau khabar kana dia mansub. Okey, kena tahu beza, kena faham betul-betul. Okey, isim kana marfu. Isim inna mansub. Khabar inna marfu. Khabar kana mansub. Okey, dia tertukar antara dua. Okey, tetapi dia punya turutan dalam ayat sama saja iaitu selepas perkataan inna ataupun kana, kalau dia isim kita panggil dia sebagai apa? Kita panggil dia sebagai isim inna ataupun isim kana. Dan selepas isim kana ataupun isim inna mesti kena ada khabar itu tak kisahlah khabar inna ataupun khabar kana. Okey. Okey, tengok contoh kat sini. Contoh yang pertama kana al-muslimu mujtahidan. Kana al-muslimu mujtahidan. Okey, al-muslimu tu kita panggil sebagai isim kana. Okey, al-muslimu ialah isim kana dan isim kana hukum dia ialah marfu'. Bolehkah kita kata isim kana hukum dia ialah uh, masuk? Ha tak boleh salah nah. Okey, isim kana marfu', marfu' dengan apa? Marfu' dengan dhamma. Kenapa kita kata dia marfu' dengan dhamma? Sebab al-muslimu ni berada dalam keadaan mufrad. Jadi isim kana ni kalau dalam hukum i'rab dia merupakan hukum yang pertama iaitu mauqi'. Okey. Marfu merupakan hukum uh, ah, rukun yang kedua iaitu hukmu dan dhammah merupakan rukun i'rab yang ketiga iaitu alamat. Jadi lengkap dari i'rab kamu. Okey. Al-Muslimu ni kita panggil sebagai isim kerana marfuq Pemah. Jadi mujtahidan tu automatik dia akan menjadi khabar karna. Dan khabar kerana ialah hukum ni ialah masuk dan dia masuk dengan fathah sebab apa? Sebab dia mufrad. Jadi khabar kerana ni kita panggil sebagai apa? Sebagai mawqiq. Okay, ni kalau untuk Iqrab lah. Dia okay, masuk ni ialah hukmu. Iaitu rukun yang kedua dalam Iqrab dan fathah ni ialah alamat okey untuk kana tengok pula asbaha okey asbaha pun sama aja function dia ataupun dia punya fungsi dia peranan dia sama seperti dengan kana sebab apa sebab dia berada di dalam adik beradik kana okey asbaha atilmizu kasulan asbaha atilmizu kasulan Okay, selepas asbaha kita jumpa isim. Jadi kita perkataan ni merupakan isim asbaha. Kita boleh tak kata isim kana? Ha, tak boleh sebab apa? Sebab tak ada kana pun dalam ayat ni. Jadi isim asbaha, okay, isim asbaha hukum dia sama seperti isim, uh, isim kana iaitu marfu dan marfu dengan apa? Ha, marfu dengan tomah kerana atil muizu ni mufrad kerana atil muizu ni seorang. Jadi isim asbaha ni merupakan apa? Ha, rukun yang pertama iaitu mawqiq. Marfu' ni merupakan hukmu. Dan tomah ni ialah alamat. Okey. Jadi bila dah ada isim asbaha, mestilah kena ada kabar ha, khabar asbaha iaitu khabar asbaha ialah mawqiq. Ya, khabar asbaha ni hukum ialah mansub. Okey, masuk dengan apa? Masuk dengan fathah. Sebab apa masuk dengan fathah? Sebab dia ialah mufrad. Okey. Kena tahu beza nak? Kena bezakan isim inna, isim kana, khabar inna dan khabar kana. Okey. Tengok nak seterusnya. Okey, kita tengok uh, apakah itu al-mansubat sebelum kita dah belajar mengenai al-marfu'at iaitu tanda-tanda uh, marfu'. Kita nak tengok pula hari ni tanda-tanda mansub. Okey, kita nak tengok dulu uh, bila je kita akan kata uh, mansub dengan fathah, bila kita kata mansub dengan ali, bila kita kata mansub dengan ya, bila kita kata mansub dengan kasrah. Okey, dia akan mansub dengan fathah bila perkataan tu mufrad ataupun jamak Takfir. Contohnya tadilah tilmi tilmi za okey tilmi za jema takfir pula talami za dalam ni merupakan murid-murid jadi talami za ha jadi dia masuk dengan fathah okey bila je dia masuk dengan alif bila dia asma'u khamsah contohnya ab aku. Ha, ini alif ni merupakan tanda dia. Tanda dia alifun, uh, ah, alifun ismi, Al asma'u al khamsa. Okey, bila je kita kata dia masuk dengan ya, bila dia jamak muzakkar salim. Contoh dia muslimina. Ha, mus okay, ya dekat sini kita panggil uh, Sebagai bukti dia Uh, berada di tempat nasab ataupun musanna. Contohnya mus li mai ni ha ejaan hampir sama tapi baris yang berbeza mus li mai ni ha ya dekat sini menunjukkan ya musanna. Okay, jadi ya ni kita kata apa? Kita akan kata dia merupakan tanda nasab untuk musanna. Okay, dan yang terakhir sekali, bila jama' muzakar salim dia akan nasab dengan kasroh. Contohnya, al-muslimati. Ha, al-muslimati. kita akan kata dia uh, mansub bil kasroh li'annahu jama' muzakar salim. Okey, itu sahaja insyaAllah. Kita jumpa lagi. Nah. Uh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.